Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk 21 bulan 20 hari, PMX melepasi selama masa pemerintahan Tun M PM8 PM9. Putrajaya, tempoh pentadbiran Kerajaan Perpaduan diterajui Dato' Sri Anwar Ibrahim yang mencecah 21 bulan 20 hari pada hari ini, mengatasi selama masa tiga kerajaan terdahulu yang dibentuk sejak pilihan raya umum ke-14 pada 2018. Pemerhati politik menyifatkan Kerajaan Perpaduan yang dibentuk pada 24 November 2022 terus utuh dalam melaksanakan reformasi dan pembaharuan dengan dukungan parti utama di Semenanjung, Sabah dan Sarawak. Pensyarah Kanan Jabatan Pengajian Pentadbiran dan Politik Fakulti Ekonomi Pentadbiran Universiti Melaya, Dr. Muhammad Taufik Yaakob berkata, kestabilan politik berjaya diwujudkan walaupun tanpa menandatangani memorandum persefahaman MOU dengan pembangkang seperti kerajaan sebelum ini. Beliau berkata usaha reformasi dan pembaharuan lebih jelas dilakukan secara berterusan walaupun dalam kritikan hebat pembangkang. Walaupun dinamakan Kerajaan Perpaduan, pembaharuan dan reformasi dilaksanakan Perdana Menteri tidak ditentang oleh UMNO atau rakan komponen lain dalam kerajaan. Maksudnya, kalau kepimpinan menjiwai dan ada keaslian, tidak ada masalah untuk mengekalkan kestabilan politik, membangkitkan semula ekonomi, tidak menjadi boneka kepada mana-mana blok antarabangsa atau bergantung kepada MOU untuk melakukan pembaharuan, katanya. Ciri ketahanan dimiliki Kerajaan Perpaduan, khususnya Perdana Menteri secara tidak langsung, mencetuskan kestabilan politik di negara ini. Malah beliau berkata peranan Anwar sendiri di peringkat antarabangsa menonjolkan ketokohannya. Semua pihak bergabung termasuk dalam UMNO melihat Anwar sebagai Perdana Menteri yang sangat berkebolehan, katanya. 21 bulan 20 hari, PMX melepasi selama masa pemerintahan Tun M PM8 PM9. Putrajaya, tempoh pentadbiran Kerajaan Perpaduan diterajui Dato' Sri Anwar Ibrahim yang mencecah 21 bulan 20 hari pada hari ini, mengatasi selama masa tiga kerajaan terdahulu yang dibentuk sejak pilihan raya umum ke-14 pada 2018. Pemerhati politik menyifatkan Kerajaan Perpaduan yang dibentuk pada 24 November 2022 terus utuh dalam melaksanakan reformasi dan pembaharuan dengan dukungan parti utama di Semenanjung, Sabah dan Sarawak. Pensyarah Kanan Jabatan Pengajian Pentadbiran dan Politik Fakulti Ekonomi Pentadbiran Universiti Melaya, Dr. Muhammad Taufik Yaakob berkata, kestabilan politik berjaya diwujudkan walaupun tanpa menandatangani memorandum persefahaman MOU dengan pembangkang seperti kerajaan sebelum ini. Beliau berkata usaha reformasi dan pembaharuan lebih jelas dilakukan secara berterusan walaupun dalam kritikan hebat pembangkang. Walaupun dinamakan Kerajaan Perpaduan, pembaharuan dan reformasi dilaksanakan Perdana Menteri tidak ditentang oleh UMNO atau rakan komponen lain dalam kerajaan. Maksudnya, kalau kepimpinan menjiwai dan ada keaslian, tidak ada masalah untuk mengekalkan kestabilan politik, membangkitkan semula ekonomi, tidak menjadi boneka kepada mana-mana blok antarabangsa atau bergantung kepada MOU untuk melakukan pembaharuan, katanya. Ciri ketahanan dimiliki Kerajaan Perpaduan, khususnya Perdana Menteri secara tidak langsung, mencetuskan kestabilan politik di negara ini. Malah beliau berkata peranan Anwar sendiri di peringkat antarabangsa menonjolkan ketokohannya. Semua pihak bergabung termasuk dalam UMNO melihat Anwar sebagai Perdana Menteri yang sangat berkebolehan, katanya. 21 bulan 20 hari, PMX melepasi selama masa pemerintahan Tun M PM8 PM9. Putrajaya,
Tempoh pentadbiran Kerajaan Perpaduan diterajui Datuk Seri Anwar Ibrahim yang mencecah 21 bulan 20 hari pada hari ini mengatasi selamasa tiga kerajaan terdahulu yang dibentuk sejak pilihan raya umum ke-14 pada 2018. Pemerhati politik menyifatkan Kerajaan Perpaduan yang dibentuk pada 24 November 2022 terus utuh dalam melaksanakan reformasi dan pembaharuan dengan dukungan parti utama di Semenanjung, Sabah dan Sarawak. Pensyarah Kanan Jabatan Pengajian Pentadbiran dan Politik Fakulti Ekonomi Pentadbiran Universiti Malaya, Dr. Muhammad Taufik Yaakob berkata, kestabilan politik berjaya diwujudkan walaupun tanpa menandatangani memorandum persefahaman MOU dengan pembangkang seperti kerajaan sebelum ini. Beliau berkata usaha reformasi dan pembaharuan lebih jelas dilakukan secara berterusan walaupun dalam kritikan hebat pembangkang. Walaupun dinamakan Kerajaan Perpaduan, pembaharuan dan reformasi dilaksanakan Perdana Menteri tidak ditentang oleh UMNO atau rakan komponen lain dalam kerajaan. Maksudnya, kalau kepimpinan menjiwai dan ada keaslian, tidak ada masalah untuk mengekalkan kestabilan politik, membangkitkan semula ekonomi, tidak menjadi boneka kepada mana-mana blok antarabangsa atau bergantung kepada MOU untuk melakukan pembaharuan, katanya. Ciri ketahanan dimiliki Kerajaan Perpaduan, khususnya Perdana Menteri secara tidak langsung, mencetuskan kestabilan politik di negara ini. Malah beliau berkata peranan Anwar sendiri di peringkat antarabangsa menonjolkan ketokohannya. Semua pihak bergabung termasuk dalam UMNO melihat Anwar sebagai Perdana Menteri yang sangat berkebolehan, katanya. 21 bulan 20 hari, PMX melepasi selamasa pemerintahan Tun M, PM8, PM9. Putrajaya, tempoh pentadbiran Kerajaan Perpaduan diterajui Datuk Seri Anwar Ibrahim yang mencecah 21 bulan 20 hari pada hari ini mengatasi selamasa tiga kerajaan terdahulu yang dibentuk sejak pilihan raya umum ke-14 pada 2018. Pemerhati politik menyifatkan Kerajaan Perpaduan yang dibentuk pada 24 November 2022 terus utuh dalam melaksanakan reformasi dan pembaharuan dengan dukungan parti utama di Semenanjung, Sabah dan Sarawak. Pensyarah Kanan Jabatan Pengajian Pentadbiran dan Politik Fakulti Ekonomi Pentadbiran Universiti Malaya, Dr. Muhammad Taufik Yaakob berkata, kestabilan politik berjaya diwujudkan walaupun tanpa menandatangani memorandum persefahaman